hari ni saya dapat pokok pandan dan saya nak tanam lah. Seeloknya ambil pokok pandan yang sihat. Tapi macam saya cuma dapat yang macam ni. Kira boleh lah ni. Okay, mula-mula sekali kita buang daun dia. Daun yang kuning-kuning ni. Okey, kita buang yang kat bawah tu, yang dah tua, yang kuning kita buang. Nampak ni tunas akar, dia akan keluar akar baru. Mana yang tak boleh koyak tu, saya gunting. Tujuan saya buang daun ni adalah untuk mengurangkan kadar kehilangan air daripada daun, supaya tidak melebihi kadar serapan air daripada akar. Daun-daun dia pun saya potong separuh saya potong separuh. Pokok ni akar dia tak banyak lagi, dia baru nak hidup. Jadi kita kena kurangkan kadar kehilangan air. Kita potong sampai macam ni lah, jadi macam ni. Okay. Lepas tu kita sediakan bekas dia. Okay, bekas dia ni saya pakai bekas minyak. Saya tebuk lubang di tepi. Gunakan paku panas dan cucuk buat lubang. Saya tak buat lubang dekat bawah sebab pokok pandan dia sukakan air. Jadi kita biarkan ada ruang takungan air. Okey. Dah siap. Sekarang saya nak masukkan pokok. Pokok ni terlalu panjang. Terlalu panjang, jadi saya potong sikit. Kena potong sikit dia punya batang. Okey, saya potong kat sini lah. Okey, potong. Masukkan balik dalam bekas tadi. Kita tengok sesuai tak? Okey, dah sesuai. Masukkan tanah. Masukkan tanah. Lepas tu kita letak pokok. Dan kita tambah tanah lagi. Okay, lepas isi tanah, kita siram air sikit dan siap. Letak di tempat yang redup tapi terang lah. Dan tunggu sehingga daun baru keluar. Okay, kalau suka video ni, boleh like dan share. Terima kasih.